Salam sejahtera semua, saya Albert. T. Selamat kembali ke channel saya Revo Mati. Baik, hari ini saya ingin berkongsi berhubung Pusat Memerangi Rasuah dan Korisma dalam bahasa English uh, sebagai Center of Combat Corruption and Corism ya. Nama singkatnya C4 Center. Uh, mengeluarkan laporan terkini yang mendedahkan kelemahan serius dalam mekanisme pemantauan oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM. Pasti ramai yang tanya, siapa itu C4 Center? Apa latar belakang, fungsi dan peranannya? Kan jarang kita dengar C4 Center Baik, saya ingin memberi pengenalan berhubung C4 Center secara ringkas Ia adalah sebuah pertubuhan bukan kerajaan NGO Bebas dan pusat advokasi dasar yang berdaftar secara sah Meskipun C4 Center berstatus uh, bebas Namun peranannya diiktiraf dan dilibatkan oleh kerajaan dalam pelbagai kapasiti untuk makluman semua, Kerajaan Madani melibatkan C4 Center dalam proses perundingan reformasi institusi seperti rundingan uh, mengenai Akta Peorehan Kerajaan dan Penubuhan Pejabat Ombudsman uh, Malaysia iaitu sebuah agensi mengendalikan aduan salah takbir dan salah laku. Adakah anda tahu C4 Center sering menjadi wakil masyarakat sivil dalam menyumbang laporan kepada badan antarabangsa seperti United Nation Convention Against Corruption (UNCAC) dan Universal Periodic uh, Review (UPR) di bawah pertubuhan bangsa-bangsa bersatu bagi memantau kemajuan integriti negara Malaysia? Kan? Banyak yang tidak tahu sebenarnya uh, C4 Center ni adalah satu NGO yang agak besar dan berwibawa. Saudara dan saudari semua, saya ingin memberitahu satu perkara yang sangat memalukan kita sebagai rakyat Malaysia. Baru-baru ini, C4 Center secara aktif menerbitkan laporan yang menegur kelemahan mekanisme pemantauan SPRM dan mencadangkan penambahbaikan kepada uh, Parlimen. Bayangkan, nama SPRM telah menjadi rosak dan busuk sehingga ke tahap antarabangsa. Hai. Badan pemerhati itu turut menekankan skandal pelombongan Sabah yang ditedakan oleh saya, saya yang mendedahkannya melibatkan 15 orang pemimpin politik berprofil tinggi dan layanan SPRM terhadap saya sebagai contoh untuk masyarakat ini C4 Center yang cakap ah, yang katakan bukan saya yang katakan C4 yang katakan C4 Center mengecam tindakan SPRM mengendalikan kes saya telah mendedahkan lagi isu accountability yang Uh, berakar umbi yang terus menghakis keyakinan awam terhadap Suruhanjaya itu. Adalah jelas bahawa selain uh, memfailkan saman terhadap SPAM, saya tidak mempunyai saluran lain untuk menuntut keadilan walaupun SPM terbukti melakukan layanan buruk terhadap saya, kata C4 Center dalam laporan tersebut. Untuk makluman semua, saya merupakan pemberi maklumat whistleblower dalam skandal rasuah yang terbesar di dalam sejarah Sabah dan telah mengheret uh, kepada pejabat Perdana Menteri di Putrajaya Saya telah saman SPRM dengan menamakan Ketua Pesudaya SPRM Azam Baki dan Kerajaan Malaysia sebagai Defendant Dalam ringkasan, eksekutifnya C4 Center menyatakan SPRM berdepan kritikan awam yang semakin meningkat dan merosotkan kepercayaan akibat kegagalan menangani uh, rasuah besar secara berkesan badan pemahati itu berkata kebimbangan mengenai pendakwaan terpilih terus menjejaskan keyakinan terutamanya apabila Perdana Menteri memegang kuasa melantik Ketua Pesuruhjaya SPAM melalui nasihat kepada Yang di-Pertuan Agung ah, apabila cakap ini saya amat kecewa Aturan institusi ini mewujudkan konflik kepentingan yang jelas apabila siasatan melibatkan Perdana Menteri atau sekutu politiknya dan pribadi mereka kata C4 Center. Badan pemerhati itu turut menekankan bahawa sejak SPRM ditubuhkan pada tahun 2009 tiada kerajaan yang melakukan reformasi besar terhadap suruhan jaya itu. Sebaliknya, SPRM sendiri dilihat menunjukkan tentangan hebat terhadap cadangan untuk meletakkan Suruhanjaya uh, itu di bawah badan pemantauan bebas. Terdapat pihak yang mempertahankan SPRM sering merujuk kepada uh, kewujudan lima badan pemantauan seperti Lembaga Penasihat Pencegahan Rasuah LPPR dan jawatan kuasa khas mengenai uh, rasuah JKMR Bagaimanapun, C4 Center mempersoalkan keberkesanan kerangka tersebut dan mendedahkan bahawa badan-badan itu sebenarnya hanyalah badan penasihat tanpa kuasa, tanpa uh, kuasa penyiasatan atau penguasaan. Laporan itu turut mendedahkan bahawa penemuan utama, ya, ini penting, telah uh, kewujudan banyak badan pemantauan atau pengawasan tidak semestinya menjamin accountability yang berkesan operasi pemantauan bersifat leg, uh, legap dan dilakukan secara tertutup. Perdana Menteri mempunyai kawalan mutlak terhadap pelantikan dalam SPRM dan badan pemantauan. Menurut laporan terkini yang didedahkan oleh C4 Center, saya ingin memberitahu kepada orang ramai tentang punca SPM gagal serta dihina oleh masyarakat Malaysia. Ampun Tuanku. Baru-baru ini, Sri Paduka Baginda Petita, siapa yang bersubahat melindungi perasuah adalah pengkhianat negara. Saya ingin tanya, bagaimana SPM boleh mengatasi kelemahannya apabila Ketua Pesujayanya Azam Baki bersubahat melindungi perasuah? Azam Baki adalah pengkhianat negara menurut Tita Sri Paduka Baginda. Seterusnya, jika Seorang pengkhianat negara memegang jawatan ketua pesuruhjaya SPAM secara langsung masyarakat akan hilang kepercayaan dan keyakinan kepada agensi tersebut. Ini adalah secara jelas. Ketika ini SPAM telah dilabelkan sebagai sebuah agensi penguatkuasaan yang rosak dan busuk tanpa integriti dan kredibiliti atas faktor pengaruh ketuanya selaku pengkhianat negara. Baik, sekian sahaja hari ini Jika anda suka perkongsian saya Jangan lupa subscribe, like dan share Untuk menyokong usaha saya terus melawan salah laku uh, Pemimpin yang berprofil tinggi Jumpa lagi Jangan lupa Lawan tetap Lawan